Bagi tujuan keselamatan, anda dikendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang dan kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Waktu tempatan ialah 7.34 minit pagi hari Sabtu 4 hari bulan Februari dan suhunya 25 darjah Celsius. Kepada pelawat, kami mengucapkan selamat datang ke Malaysia dan kepada warga negara selamat pulang ke tanah air. Kepada penumpang yang akan meneruskan perjalanan ke destinasi yang seterusnya, anda dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat terkini berkaitan pintu berlepas di skrin paparan maklumat penerbangan yang berada di sekitar terminal. Bagi pihak Kapten Mukris, juruterbang penerbangan ini dan pembantu penerbangan Arno, juga semua anak-anak kapal, kami mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Semoga kita bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang dan salam mesra.